Perak. Ini adalah juga berkaitan dengan di mana speaker di dalam SPM yang kita maklum dalam beberapa hari atau beberapa minggu ini, di mana speaker memanggil dan juga menggantung yang Mohamad Besar Perak, Dr. Zambry Abdul Kadir dan juga nama orang lagi exco. Kita menganggap ini sebagai satu, apa orang kata, ini tidak mengikut peraturan undang-undang pekerjaan negeri, dan ini juga sebenarnya melanggar tingkah kepada titah Mulia Mahmulia Tuan Kustam Perak. Dan kita seperti semua tak malu ahli-ahli Dewan, termasuk apatah lagi Tuan Speaker, mestilah menyatakan tak setia tidak pernah bagi kepada Tuan Kustam Mulia Tuan Kustam. Dan ini is a blatant disregard kepada titah Tuan Ku, blatant disregard, dan ini juga melihat engkau dan tidak setia kepada Mulia Mahmulia Tuan Kustam Perak. So this, itu kita self notice dia kepada untuk merujuk suara speaker mencatatkan sahak dan biasa. Under is it under the standing order 72? Ini kita di bawah apa? Di bawah artikel 47. Undang-undang tubuh kajian di Perak Darwizan, di mana kita telah mengatakan sumpah di bawah artikel 47, antara lain untuk memelihara, melindungi dan mempertahankan undang-undang tubuh kajian Perak Darwizan, serta bersumpah dengan sebenarnya akan tak setia kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan. That is what we are doing lah. Di mana Tuan Speaker dan Tuan Dewan pada hemat kita telah menyalahguna kuasa dan menghina kemuliaan Dewan Negeri Perak serta menunjukkan sikap ketidak setia kepada Duli Yang Maha Mulia pada Besar Sultan Perak. Okey. So, your capacity as what? Ahli Dewan. Ahli Dewan. You are mentioning the Perak Constitution Article 47. That's right. Yeah. Okay. Does the Article 47 refer to any notice, any reference to notice? Okay, kita buat itu dulu. Kemudian kita akan rujuk balik kemudian. So basically, this notice, I need to clarify this, because the notice you are sending, is it is by virtue to the Committee of Privileges, right? Yeah. Okay. Now the chairman of the Committee of Privileges. Please. Hold on. Petang ini akan ada press conference. I think semua soalan. So soalan ni kita beri pada Yang Amat Datuk Dr. Zambry lah, MP, so that dia boleh explain further. Okay, can we do that petang ni? Petang, kita serahkan pada sesi politik tadi. What time? Okay, 11 pagi. Okay, so hold on to your horses, sir. Okay, petang pagi. Petang pagi lah, agak petang. Petang ini ada full press conference. Thank you very much. Okay, thank you. Tak apa.